Hari ni kita nak test drive, bukan test drive, nak memandu Azia ke Kuala Lumpur. Belum pernah lagi bawa kereta ni. So, kita nak bawa dia ke Kuala Lumpur. Agak-agak berapa jam sampai? 4 jam kot. Kereta Azia ni sangat romantik. Kan? Yay! Bye! Nampak lah nanti. 14. 17-14 ni lah. Kenapa masuk kanan tu? Assalamualaikum. Wow, buka siapa? Wow. Wah, lama ada ni. Batap. Eh, relax lah dulu. Aha, papa di bawah. Gila kencing. Aduh. Ada wifi tak? Oi, ada. Tengok. Full massage, body massage. Mana tu? Dekat sana. Jom kita pergi kolam. Ica turun lah. Kalau tak dalam boleh lah. Kita ke belah sana. Jom, cuba Ica turun. Dalam. Dalam kan? Ini lah dekat tak dalam. Ini tak dalam. Ini dekat sini. Pak Is mandi kat sini. Dalam tak? Dalam tak? Cuba Ifan. Terus duduk. Terus tinggi sampai mana? Dalam apa? Ifan. Cuba Ica. Dalam. Main. Ica pegang ah. Ica pegang. Main. Yeay. Ifan yang pandai berenang ni tengoklah. Relax je.
Aku sama